Datar, ekspresinya datar.
muncul. Pukul tuh. Gimana? Ambo. Ambo, pukul, pukul. Pukul itu. Siapa anda kentut? Apanya? Oh iya, nanti ke situ ya. Tunggu, kamera. Apa nih? Dadah ke kamera. Dadah. Ada. Gak boleh berbaca. Kita lihat tadi. Arunika. Wih. Wih. Ada. Serius amat. Funny. Hai. Ada. Hai. Kayak bikin dokumenter ini saya lama-lama. Ekstras. Ada ekstras. Dada mall. Gimana dadanya? Nanti apa? Kaki sini lagi.